Ready. Wah. Orang masa baru kat naik nak ke mana? Kat Selangor. Uci bakal aku sana deh. Nak pergi senarai aku kat kerja rembat cuma. Main ke sana mandi tu. Mandi ke ba? Building mana saya pergi kita sekarang? Ayah, kamu mungkin bakal jin ba? Sudah. Berapa orang berang ba? Inon jigger krim. Tangan dia bawa baca selang tak nampak. Room number macam ada 213 yang kat sana ada room number next kat sana. Eh, ni mandian pick tong je naik. Mamak beri ni mah. Tahu cuma biji tarik kan? Simang kena ni. Nah, simang channel ke subscribe kau itu nak dah mungkin angah description box tu linko. Orang kene. Simang description box ni apa ni? Simang subscribe kau. Simang channel nak dah mungkin. Singa taal jen supermarket orang curau. Singa taat bunyi apa cingnya? Abah cingin kamu. Abah cingin. Ada awak ni. Tak kopi kan mah? Belum. Tak kopi. Tengah ada location change kaya ngah video hari ini, jadi mang ya PS sama Sports Complex mana ribet juk, orang change kana minga. Tahu tengah ya biar buat nasib apa juk location change kah location, jadi mang ya video ko jodoh ni yang ibu angkat description box so linko, nana jadi mang dia ngecek apa bune. Anga dah siapa agan ha? Nasi mang jodoh ni yang ibu, ya video ko.
Ya, bodoh. Betai? Eh. Eh. Nama siapa, bodoh? Wah. Ya. Hong jengan ni. Dokana nangin mah. Nangin. Oh, nangin. Nangin. Muka deh bu, ya tahu Emily rangku tu kau tinggal. Acha. Ya tahu seri pengen sih man. Wah. Two ready. Action. Yang ada kan kan mabik ko? Yang gue. Kalau nak Hai, ready? Hai, ribu nak? Ribu? Mantik manci tak kaya. Wah, jangan. Ya, cenggur kali rumah cuma. Wah, ini nak kan? Wah, ini. Wah, ini. Wah, ini. Wah, ini. Bukan nang pengiru. Bukan nang ingat. Ada nasun dia. Tinggi rende. Zaman orang nasun mai panama mengin nasun sini. Bukan nade. Biko ba bahasa ko bang ni bukan nang cabut terap kebarang nang nengen. Bukan orang mekik bukan. Ma. Bukan. Gisep gisep. Ram. Merang nak kira. Ya ni. Gisep gisep nanti mai aku teriak apa? Macam tu. Ya saya. Ya, bisu acting lah nak korang ajak. Meeting kan, takkan meeting macam ni. Pasal lah, orang siap kat nama. Oi, ba. Acting korang mana yang... Ba, ini tu mana nak jatuh, bikin nak cakap tak nak kata dia. Cik ni, kabinet meeting din tak kau, ha? Wari kocak, ni. Tak mok, tak mok, nengkak.